Soalan seterusnya. Saya termenung sendiri menangis sebab saya dilahirkan lembut. Apalagi kerap saya jadi hinaan masyarakat yang tak mengerti mereka tentang kelembutan saya. Ya, ini ciptaan Allah. Tapi dia kata saya yang buat, sedangkan ia memang lahir semula jadi. Lagipun saya ada dua abang yang lembut daripada mak yang lain. Apakah yang mereka hina itu ciptaan Allah? Apakah hukum sejak akhir ini kaum lembut sering dipersalahkan dan beban dosa semua terletak pada kaum lembut? Apakah mereka tiada ruang untuk membuat kebaikan? Ha, ini masalah masyarakat, dia tak faham. Sebab tu dalam itab fiqh, dia dalam bab jantina, dia ada kabar manusia yang terdiri daripada tiga: lelaki, wanita, khunsa. Faham? Apa makna laki-laki? Man dahu zakarun. Mereka yang ada zakar. Laki-laki ya. Tak percaya cek. Ada. Ada laki-laki. Faham tak? Benda makna perempuan. Perempuan ni man lahu parjun. Orang yang ada parak. Faham tak? Maka dia perempuan. Apa makna khunsa? Man lahu parjan. Orang yang ada dua alat kemaluan. Iaitu laki-laki dan perempuan. Alat laki ada, alat puan ada. Jadi ini dipanggil khunsa. Kalau alat laki belaka, bukan khunsa, tu Power Ranger. Faham tak? Ha. Alat laki ada, alat puan ada, dia buat diri ke? Allah bagi. Allah bagi. Lepas tu kita pergi hina dia, haram tak? Ha, ni masalah. Yang tak bolehnya, yang tak moleknya, dia pergi buat benda-benda yang sosial, masalah sosial. Faham? Ne? Duduk tepi jalan, ambil pelanggang. Hak tu mal'un, kena laknat. Hak tu kalau orang marah, tak boleh kata apa. Tapi kalau dia tak buat kerja-kerja maksiat seperti itu, dia orang lembut. Kerana dia dua alat, dia macam puang. Tapi orang lelaki tapi macam puang, kita tak boleh hina. Kalau kita hina, kita masuk neraka. Waktu kita kena baiki balik mentaliti umat. Nampak? Jangan bila orang lembut ni, ahli maksiat. Lepas tu dah hak lembut, dah maksiat lah. Tu berderu duduk berzina tu. Hak keras lelaki tu. Faham tak? Betul tak? Ha, jadi bukan atas jantina. Yang kita hina ni yang buat maksiat. Sama ada dia wanita sungguh, atau laki-laki tuling, ataupun khusa. Bila buat derhaka maksiat seperti ini, dia mal'unah. Dengan sendiri kita tak kata pun, terlaknat di sisi Allah. Tapi kalau hak lembut saja, tak usah kata. Faham? Orang baik, dia tak kata ke orang. Oh, dia lembut. Lembut dah patut dia buat maksiat tak? Tak. Dan orang mana Tuhan beri? Yang tak boleh terimam, buat lembek terimam. Buat lembek dah boleh. Dia orang lelaki. Dan ni dia lembek dah. Boleh tak? Tak boleh. Saya ada kawan, orang lembut gitu kok. Lembut. Kalau cakap, apa tak apa tak belakang. Apa merah cakap. Kalau simbang dengan dia. Nak? Ini lembut. Orang panggil benda adik. Orang panggil adik ni. Pasal gelol. Orang lembut kan? Ha. Laki tapi lembek. Rupanya dia khunsa. Nak? Ha. 12 anak nikah. Boleh-boleh ada. Dalam lembut. Kita misal macam tanduk kubas orang yang anak. Nak? Ha. Tapi lembek. Adakah dia buat? Dia buat tak? Tak. Lembut tu Tuhan bagi ke dia. Jadi hak tak buat kelakuan mungkar, tak usah kata. Sebab kalau khunsa dia ada dua. Khunsa wadih, khunsa muski. Khunsa wadih, hak nyata. Maknanya alat laki-laki. Alat perempuan tak berfungsi. Maka khunsa wadah laki-laki, dia wajib berperwatakan laki-laki. Yang kedua, khunsa wadah wanita. Alat laki-laki tidak berfungsi, alat wanita berfungsi. Maka dia wajib berperwatakan seperti perempuan. Faham? Yang muskil ni, dua-dua alat berfungsi. Bila dua alat berfungsi, dia boleh jadi lelaki, dia boleh jadi puan. Dia boleh tadi semayang maghrib duduk kat puan pakai kena. Dan bila orang isyak kat gini, duduk depan, belakang tikmang, pakai serbang pulak. Tak boleh marah. Faham? Ini hukum Tuhan. Betul tak? Ha, jaga benda-benda gitu. Sebab orang Melayu ni jenis mulut jahat. Orang kahwin marah. Dia kata kok. Nak, kahwin dia kata, oh, apa kahwin, mudanya kahwin. Nak, orang puan umur 21, orang lelaki 22. Mudanya kahwin, ho. Dah nak tunggu. Lah, apa? Nak tunggu berapa lagi? Nak, dah jodoh dia nak kahwin. Kalau tua dia kata kok, oh, lelaki 60, puan 58. Tua nak mampus baru kahwin. Ha, ni jahat Melayu ni. Faham tak? Ha. Dia orang putih, tak ada ngutuk-ngutuk gitu. Kita pernah berjiran, berkawan dengan orang putih, tak ada ngepak orang. Faham? Dia tak berahi. Betul lah dia kamu kapir. Nak? Tapi dia jenis kata-kata orang, dia tak berahi. Orang putih.
Nah, ha, dia nak cakap benda itu. Kita tak. Hak laki pula tua, hak puan muda, laki 50, hak puan 19. Dia kata hak puan nak makan harta. Nah, dah pun nikah 2 3 tahun ni. Mana tanah hak dia bin laki dia. Boleh bitin bank. Nah. Hak puan pula tua, hak laki muda dia kata main tok umur. Nah. Nikah sama umur baroh hak. Nikah sama umur. Oh, puan 20, laki 20 orang, biarlah puan laki 26 ada jarak sikit. Eh, apa dia nikah sakok dengan harta tok mu yang mu sibuk kan. Nah, kata je lah, tua ke muda ke, alhamdulillah jodoh dia, bertuahnya dia walaupun umur 70 dah dapat kahwin anak dara 19, alhamdulillah. Ha, baru berjuru. Nah, tengok orang kerah kata kerah, tengok orang lembut kata lembut, tengok orang hitam kata hitam, hitamnya orang tu. Padahal Allah Ta'ala belaka kan? Nah.